දෙක කරන්න. Mana minyak kau tu duduk nak? Hei, kasih dulu, hei. Thank you.
Baik. Kata si Aldi nih. Alvin. Si Aldi nih mana? Aldi. Alvin nih. Anu ngacet si Adul ya. Oh, kenuing. Oh, itu teh. Kemarin mainnya sih yang sempurna kan.
Hidden juga nih. 15, 19. Betul. Nah, begihanap begitu, begihanap sih tadi kayak gitu. Tiloi. Bolobong. 18, 20. Lawang. Padol. Win. Cenon. Penting apa ya? Petik itu mantap. Jangan terus diwae anjing.